Proses pengamilan kepodang. Bang Muhammad Wali. Ngồi. Dia nak wih. Dah kok dia. Oh, kayu tu dia. Mati ni. Ikat dah nanti dia. Yang terlihat dekat dia mau. Kau mau ujung ni. Ya. Mau. Mumang ni hati ya tu put lama lagi vui kau. Mumang ni dia. Maki ya kan cecak. Tang dia bekan ayun. Kacak. Ai, diam dia laju. Ya. Sekarang muka ada berkaton le pejut. Ha, lempak dalam kubang kubur. Oh, pisah dibuat macam kita boleh ya. Oh. Wah, kun ka. Dapat. Gani hanya ke punggung ke. Mengaga hek komani nak kah hinse. Nhà gầm. Berapa, Mas?
Podang. Oh, itu burung Mas, nampak burung. Mantap, Bos. Dilihat itu.